Kisah Ratu Purba yang penuh misteri. Ramai di kalangan kita mengetahui berkenaan dengan misteri seorang ratu di Indonesia yang banyak diceritakan. Hal ini menjadi bualan sehingga ada yang sanggup mencari dan ada juga yang menyembah kerana percaya dengan kuasa atau kekuatan tenaga misteri itu. Perkara ini telah mencuri tumpuan umum bukan sahaja di negara asalnya, malah ia telah merebak ke serata dunia. Video kali ini kita akan memaparkan kisah yang menjadi legenda atau mitos berkenaan dengan seorang ratu di Laut Selatan Indonesia yang digelar sebagai Nyai Loro Kidul. Pengenalan. Nyai Loro Kidul, juga dieja Nyi Roro Kidul, adalah makhluk perempuan roh atau dewi legenda Indonesia yang dikenali sebagai Ratu Laut Jawa Selatan, Lautan Hindi atau Samudra Kidul Selatan Pulau Jawa dalam mitos Jawa dan Sunda. Menurut kepercayaan Jawa, dia juga merupakan isteri rohani mitos Kesultanan Mataram dan Kesultanan Yogyakarta, bermula dengan Senopati dan berterusan hingga ke hari ini. Semangat Nyai Roro Kidul mempunyai nama-nama yang berbeza yang mencerminkan pelbagai cerita asal beliau dalam banyak saga, legenda, mitos dan cerita tradisional rakyat. Nama lain termasuk Ratu Laut Selatan yang bermaksud Lautan Hindi dan Gusti Kanjeng Ratu Kidul. Rumah diraja Keraton Surakarta memujanya sebagai Kanjeng Ratu Ayu Kenconosari. Ramai orang Jawa percaya ia adalah penting untuk menggunakan pelbagai gelaran sopan apabila merujuk kepadanya seperti Nyai, Kanjeng dan Gusti. Orang yang menyeru padanya turut menyerunya sebagai eyang, nenek. Dalam bentuk duyung dia disebut sebagai Nyai Blorong. Perkataan loro dalam bahasa Jawa bermaksud dua dan bergabung menjadi nama mitos mengenai roh ratu dilahirkan sebagai seorang gadis cantik atau perawan. Dalam rara Jawa kuno ditulis sebagai rara, juga digunakan sebagai roro. Rara Jawa kuno berkembang menjadi lara dalam bahasa Jawa baru, ditulis sebagai lara, ertinya sakit, juga kesedihan seperti sakit hati, patah hati. Ortografi Belanda berubah lara ke loro, digunakan di sini di Nyai Loro Kidul supaya bermain perkataan berpindah dari gadis cantik kepada sakit. Jawa kuno Nyi Rara dan Jawa baru Nyai Lara. Gambaran awal. Nyai Loro Kidul sering digambarkan sebagai ikan duyung dengan ekor dan juga bahagian bawah badan berbentuk ular atau ikan. Makhluk mitos ini didakwa mengambil jiwa mana-mana yang dia ingini. Menurut kepercayaan tempatan yang popular di sekitar perkampungan pantai di selatan Jawa, ratu ini sering mengambil nyawa nelayan atau pengunjung yang mandi di pantai, dan dia biasanya lebih gemarkan lelaki muda kacak. Kadang-kadang Nyai Loro Kidul boleh diperkatakan sebagai naga atau ular mitos. Idea ini mungkin telah diperolehi daripada beberapa mitos mengenai seorang puteri Pajajaran yang menghidap penyakit kusta. Penyakit kulit yang disebut dalam kebanyakan mitos mengenai Nyai Loro Kidul berkemungkinan merujuk kepada penyalinan kulit ular. Peranan Nyai Loro Kidul sebagai Ratu Semangat Jawa menjadi motif popular dalam cerita rakyat Jawa dan mitologi istana tradisional, serta terikat dalam dengan keayuan puteri Sunda dan Jawa. Satu lagi aspek mitologi beliau adalah keupayaannya untuk berubah bentuk beberapa kali sehari. Sultan Hamengkubuwono ke-9 Yogyakarta menggambarkan pengalamannya dalam pertemuan rohani dengan semangat ratu dalam memoir beliau. Ratu itu mampu berubah bentuk dan rupa sebagai seorang wanita muda yang cantik biasanya semasa bulan purnama dan muncul sebagai seorang perempuan tua pada masa yang lain. Dalam jumlah yang besar cerita rakyat mengenai beliau, Nyai Loro Kidul mengawal ombak ganas daripada Lautan Hindi dari tempat kediamannya di tengah-tengah lautan. Kadang-kadang dia dirujuk sebagai satu daripada permaisuri rohani atau isteri-isteri susuhunan Solo atau Surakarta dan Sultan dari Yogyakarta. Kedudukan harafiah beliau dianggap sepadan dengan Gunung Merapi, Keraton Paksi Laut Selatan dalam Kesultanan Solo dan Kesultanan Yogyakarta. Satu lagi bentuk yang meluas cerita rakyat mengenai beliau adalah warna aqua hijau. Gadhong melati di Jawa disukai dan merujuk kepadanya dan adalah dilarang untuk memakainya sepanjang pesisiran pantai selatan Jawa. Dia sering digambarkan mengenakan pakaian atau selendang iaitu ikat pinggang sutera dalam warna ini. Asal dan sejarah.
Walaupun legendanya itu kebanyakannya dikaitkan dengan Kesultanan Mataram Jawa abad ke-16, manuskrip yang lebih tua mengesan asal legenda beliau ke era Kerajaan Sunda dari Pajajaran, legenda Puteri Malang Kadita. Walau bagaimanapun, kajian antropologi Jawa dan Sunda dan kajian kebudayaan menunjukkan bahawa mitos Ratu Laut Selatan Jawa mungkin berasal kepercayaan animistik prasejarah dari lebih tua, Dewi Perempuan Prahindu Buddha Laut Selatan. Gelombang sengit lautan Hindi di kawasan pantai Jawa Selatan, ribut dan kadang-kadang tsunami, mungkin telah menimbulkan kekaguman penduduk tempatan dan perasaan takut pada kuasa semula jadi, dan mengaitkannya dengan alam roh dewa-dewi dan roh-roh jahat yang mendiami lautan selatan diperintah oleh ratu mereka, Dewi Perempuan, kemudian dikenal pasti sebagai Ratu Kidul. Legenda Jawa abad ke-16 menghubungkan Ratu Laut Selatan sebagai pelindung dan isteri rohani pada Kesultanan Raja-Raja Mataram. Putera Panembahan Senopati iaitu 1586 hingga 1601 Masihi, pengasas Kesultanan Mataram, dan cucunya Sultan Agong iaitu 1613 hingga 1645 Masihi yang menamakan Kanjeng Ratu Kidul sebagai pengantin perempuan mereka, merutut dakwaan dalam Babat Tanah Jawi. Menurut legenda Jawa bertarikh dari abad ke-16 CE, putera Panembahan Senopati itu bercita-cita untuk menubuhkan kerajaan baru Kesultanan Mataram menentang penguasaan pemerintahan Pajang. Dia melakukan perbuatan zuhud melalui bertafakur di pantai Parangkusumo, selatan rumahnya di Bandar Kota Gede. Tafakur beliau menyebabkan fenomena gaib yang berkuasa membimbangkan dalam kerajaan rohani Laut Selatan. Ratu Nyai Roro Kidul telah ke pantai untuk melihat siapa yang telah menyebabkan gejala ini dalam kerajaan beliau. Melihat putera kacak, Permaisuri Nyai Roro Kidul serta-merta jatuh cinta dan meminta raja untuk menghentikan tafakur beliau. Sebagai balasan, Ratu Dewa yang memerintah alam rohani Laut Selatan bersetuju untuk membantu Panembahan Senopati dalam usaha politiknya untuk menubuhkan sebuah kerajaan baru. Dalam usaha untuk menjadi pelindung rohani kerajaan ini, Ratu Nyai Roro Kidul diminta untuk diikat dengan raja melalui perkahwinan sebagai isteri rohani Panembahan Senopati dan penggantinya, Siri Raja-Raja Mataram. Kisah-kisah kehidupan seorang ratu. Satu cerita rakyat Sunda paling terkenal menyebut mengenai Dewi Kadita, puteri kandung Raja Prabu Mundang Wangi dari Kerajaan Pajajaran di Jawa Barat yang terdesak lalu melarikan diri ke Laut Selatan selepas dituju ilmu hitam. Puteri Kadita sangat disayangi oleh ayahandanya Prabu Mundang Wangi serta memiliki wajah yang sangat cantik dan putih seperti matahari yang bersinar di ufuk timur sehinggakan digelar Dewi Serengej atau Dewi Matahari. Sifatnya yang baik hati dan berbudi pekerti luhur layaknya sebagai seorang puteri diraja. Ilmu hitam tersebut telah dikenakan oleh seorang ahli sihir yang di bawah arasah saingan yang cemburu di dalam istana dan menyebabkan puteri yang ayu telah menderita penyakit kulit yang menjijikkan. Bagi mengelakkan menjadi bahan cercaan dan gunjingan, Prabu Mundang Wangi terpaksa mengusir puteri kesayangannya dari istana ditambah lagi hasutan ibu tiri Kadita, Dewi Mutiara yang sangat membencinya. Beliau membawa diri dan penyakitnya serta tidak tahu harus ke mana sehinggakan tak seorang pun yang mendekatinya kerana tubuhnya yang berbau busuk. Sehinggalah beliau sampai ke Laut Selatan dan bermimpi disuruh terjun ke laut bagi menyembuhkan penyakit yang dialami. Dia terjun ke dalam ombak ganas lautan di mana dia akhirnya sembuh dan memulihkan kecantikan dan semangatnya. Namun Kadita haruslah bersemayam dan tinggal di dasar lautan dan diberi kesaktian memerintah kerajaan makhluk halus Laut Selatan. Para makhluk halus, siluman, jembalang dan jin laut menobatkan gadis tersebut sebagai Ratu Roh Legenda Laut Selatan dengan gelaran Nyi Roro Kidul. Versi sama kisah di atas menyebut bahawa raja pada masa itu, bapanya, merancang untuk bersara dari takhta, telah berkahwin lagi. Ketika itu seorang ratu tidak dibenarkan memerintah. Isteri baru raja akhirnya mendapat mengandung, tetapi disebabkan cemburu memaksa raja untuk memilih antara dirinya atau anak perempuannya. Jika dia memilih anak perempuannya, maka isterinya itu akan meninggalkan istana dan takhta akan jatuh di tangan seorang ratu. Jika isterinya itu dipilih, anak perempuan itu akan diharamkan dari istana dan anak yang baru yang belum dilahirkan akan menjadi raja. Raja menyelesaikan masalah ini dengan ilmu sihir untuk menjadikan anak perempuannya mengalami penyakit kulit.
Anak perempuannya kini dilarang dari istana mendengar suara yang memberitahu beliau untuk pergi ke laut pada tengah malam untuk menyembuhkan penyakit beliau. Dia pergi dan hilang, tidak dapat dilihat lagi. Satu lagi cerita rakyat Sunda menceritakan Banyo Bening bermaksud air jernih menjadi Queen Ratu Kerajaan Jojo Koilon dan mengidap penyakit kusta mengembara ke selatan di mana ia ditelan oleh gelombang besar dan hilang ke dalam laut. Satu lagi cerita rakyat Jawa Barat adalah mengenai Eja Cemara Tunggal Aja Tanjemara Tunggal di atas Gunung Kombang di Kerajaan Pajajaran. Beliau adalah seorang lelaki peramal dan yang sebenarnya merupakan ibu nenek saudara pada Raden Jaka Susuruh. Dia menyamar sebagai psikik dan berpesan pada Raden Jaka Susuruh untuk pergi ke Timur Jawa untuk mengasaskan kerajaan di tempat di mana sebatang pokok Tri Maja hanya memiliki sebiji buah-buah yang pahit dalam bahasa Jawa, dari mana kerajaan itu mendapat nama Majapahit. Pelihat Cemara Tunggal akan berkahwin dengan pengasas Majapahit dan mana-mana keturunan sulung untuk membantu mereka dalam semua jenis perkara. Walaupun kemudiannya semangat pelihat itu akan transmigrated menjadi semangat Ratu Selatan yang akan memerintah roh-roh, syaitan dan segala makhluk yang gelap. Sisi cerita dan pandangan lain berkenaan dengan Nyi Roro Kidul. Cerita Nyi Roro Kidul, mitos Pantai Selatan dan larangan baju hijau. Nyi Roro Kidul atau Nyai Roro Kidul sangat popular di kalangan masyarakat Pulau Jawa. Nyi Roro Kidul merupakan sesosok roh atau dewi dan dikenal sebagai Ratu Laut Selatan iaitu Samudra Hindi. Konon, Nyi Roro Kidul merupakan puteri kerajaan Sunda yang diusir ayahnya kerana ulah ibu tiri. Kedudukan Nyi Roro Kidul sebagai Ratu Lelembut Tanah Jawa menjadi motif popular dalam cerita rakyat dan mitologi, selain juga dihubungkan dengan kecantikan puteri-puteri Sunda. Masyarakat Sunda mengenal legenda mengenai penguasa spiritual Laut Selatan Jawa Barat yang berwujud perempuan cantik yang disebut Nyi Rara Kidul. Legenda yang berasal dari kerajaan Sunda Pajajaran berumur lebih tua daripada legenda kerajaan Mataram Islam dari abad ke-16. Meskipun demikian, penelitian antropologi dan kultur masyarakat Jawa dan Sunda mengarahkan legenda Ratu Laut Selatan Jawa kemungkinan berasal dari kepercayaan animistik prasejarah yang jauh lebih tua lagi, Dewi Prahindu Buddha dari Samudra Selatan. Ombak Samudra Hindia yang ganas di pantai selatan Jawa, badai serta terkadang tsunaminya kemungkinan telah membangkitkan rasa hormat serta takut terhadap kekuatan alam yang kemudian dianggap sebagai alam spiritual para dewata serta lelembut yang menghuni lautan selatan yang dipimpin oleh ratu mereka, sesosok dewi yang kemudian diidentifikasikan sebagai Ratu Kidul. Selain ombak besar dan sejumlah misteri yang belum terungkap, pantai selatan memiliki sisi mistis yang sangat kuat. Karenanya, hingga sekarang di zaman moden ini pun masyarakat masih kerap mempertanyakan asal-muasal legenda Nyi Roro Kidul tersebut. Masih dijumpai hingga kini masyarakat melakukan ritual di pantai selatan. Dalam Kamus Besar Bahasa Indonesia KBBI, mitos adalah cerita suatu bangsa tentang dewa dan pahlawan zaman dahulu, mengandung penafsiran tentang asal-usul semesta alam, manusia, dan bangsa tersebut mengandung arti mendalam yang diungkapkan dengan cara gaib. Sebuah artikel Lembaga Ilmu Pengetahuan Indonesia LIPI menyebutkan masyarakat sebetulnya mempunyai pengetahuan berbasis kearifan lokal dalam bentuk mitos dan dongeng untuk menyikapi terjadinya bencana. Mitos dan dongeng sebetulnya bentuk keingintahuan masyarakat pada masa lalu terhadap peristiwa alam. Penemuan fakta sains memang dapat berkembang dari mitos. Terima kasih kerana kesetiaan anda menonton dan jumpa lagi di video seterusnya.